Mangga mainnya siap. Thank you for the star. Haslam alam. Yes, semangat ni. Terlalu semangat ya saya sekarang. Thank you for the star. Semoga dimakan rezeki. Go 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 go! Okay. Oh, dia ambil crab eh. A few moments later. One eternity later. Well played, bro. Will be decisive. Hai Zan, Zan, aku tadi Bravo. Oh, okey okey. Aku ada add dalam grup ah. Dah kan? Ke belum eh? 3300. Siapa supporter aku yang belum masuk dalam grup? Bagi tahu tahu. Bisa Allah Zan. Counter issue apa? Hero-hero macam buat damage kat dia terus. Macam Fanny, ya, Haya tak boleh. Dia lemah lawan hero dia tu. Our
victory will be decisive. You have slain an enemy. Enemy. Rain down the fire. The kayu tu. Hey. Lagi. Kalau jadi seputar apa-apa dapat main dengan saya lah. Kalau korang fast hand tu. Sakit juga. Lepas tu go milih Fitro terus. Just try. Kita tengah mengulang kaji. Ha? Dapat tak? Oh, dah tak jadi buat. Marek dulu. Wait a minute. Why are you running? Baby. Wait. Awak sangatlah aku tekan, sorry. Maafkan saya guys. Saya dah lah jarang maret, lepas tu maret itu. Okay. Panik enggak? Kering tu fix jam. Sikit lah. Oh, tapi buat sekali penter tak ada damage lah. Tak rasa damage dia besar. Rasa biasa je. True warrior never a good army should be flexible like water. Sebab damage saya tak besar. Move, you won't be beaten.
Madala. Stay loyal. Stay humble. Sige lagi. You won't be defeated. Alah, tak sakit lah. Out. Beri lah. Ah, boleh tadi tu, tapi itulah. Thank you Mama Fitri 500 bintang. Alhamdulillah, semoga mereka rezeki. Gagal lah pada bos. Padahalnya gagal. Thank you Fitri, thank you very much for the stars. Maafkan saya sekali lagi. Sama aja. Built on my bravery and loyalty. Damage, eh? Mana yang aku ditinggal, eh? If you can predict the enemy's moves. Again. Hello, my baby. Hey. Hello, whoa. My yo. Hello. I die on the spot, though. Whoa. Kaja. Yudora. Huh. Gas, Yudora. Satu ikan. Hey. Kenapa dia kena tempat lain, Mat? Aduh, Kufra ni kacau lagi. Aduh, hai. Eh, punca lah saya, guys. Lagu ni pun punca juga. Saya nak main macam tu. Aduh. Sabar jap. Ini aku rasa boleh ni. Load up. Rain down the fire. Well played, bro. Duty, Lambada on. Honor and homeland. Well played, bro. Lambada on. Bucin ni bos. Kena marah ni.
Era lah, selalu kena marah. Ngetrol. saya baru nak freestyle tapi itulah. Saya teringat. Saya asyik kena marah je pasal tak end. Gila, korang tengok tu position baby saya tu. 5027 tau.